Jabatan Penjara sedang membuat persediaan untuk menggunapakai sistem kecerdasan buatan AI untuk menambah baik pengurusan dan fasiliti penjaranya. Fokus diberi terhadap aspek penahanan, rehabilitasi, latihan kepada pegawai, kepatuhan peraturan, koreksional dalam komuniti dan integrasi semula tahanan dalam masyarakat. Menurut Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin, kesemua itu sebagai langkah pembaharuan melibatkan penambahbaikan dalam setiap aspek pengurusannya. Malaysia perlu mengkaji kaedah yang telah digunapakai beberapa negara maju seperti United Kingdom, Jepun, Kanada dan Korea Selatan. Beliau merasmikan forum Intelligent Smart Prison yang berlangsung di Ibu Pejabat Penjara Kajang. Antara fokus utama forum ialah penggunaan Big Data Analytics, Cloud of Prison dan Internet of Things IoT yang boleh meminimumkan sumber-sumber dalam pentadbiran penjara. Menerusi forum berkenaan, Malaysia boleh mengadaptasi teknologi AI yang dipraktikkan negara maju termasuk menggalakkan pengurusan penjara yang mengambil kira pelan dan pelaksanaan yang lebih khusus supaya lebih kos-efektif dan mudah digunakan.